Hello. Oddiché che c'è ora? Mi si è unito, si dà. Ehi, tu là? Dopo di rire. Rire. Vieni, la camera ti chiedo. Vediamo la mia ragione, allora vediamo. Beh, fai, c'è. Ecco, salam. Tu, sei qua. Dah kuyus. Nak kuyus macam Kak Linda lah. Tak boleh ke? Kak Linda kan terpaling kurus. Kesian kita. Saya tengah-tengah. Kiri macam berat rasa. Tapi sama sejak. Turun dia tu. Ini kalau nak buat tu. Saya tu untuk. Dah segera begitu je. Hai, Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, hai. Okay, nanti bila buat lagi, okay? Bye-bye.